Salam sejahtera Malaysia. Berita TV365 terus membawakan info terkini kepada anda. Info ini dipetik dari Malaysia Kini. Langkah paksa pemilihan UMNO beri kelebihan pada Zahid, kata penganalisis. Usaha untuk menjatuhkan Presiden UMNO, Ahmad Zahid Hamidi, dengan memaksa pemilihan parti itu diadakan boleh memakan diri bagi Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional, menurut penganalisis. Mereka percaya tindakan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan, ROS, memutuskan penangguhan pemilihan parti itu sebagai tidak sah akan menarik lebih banyak sokongan kepada Zahid. Ternyata tindakan terbaru ini menyebabkan akar umbi UMNO percaya ia sebahagian daripada usaha untuk menyekat UMNO daripada menggagalkan kerajaan dalam undi percaya nanti. Sudah pasti gelombang akar umbi UMNO bangkit mempertahankan UMNO, dan mana-mana yang dilihat tidak menyokong UMNO dalam hal ini akan ditolak oleh akar umbi UMNO, kata Awang Azman Awang Pawi. Malaysia Kini telah menghubungi ahli akademik Universiti Malaya itu dan dua lagi penganalisis politik untuk mendapatkan pandangan mereka mengenai surat ROS kepada UMNO. ROS memutuskan penangguhan pemilihan UMNO tidak sah kerana tempoh pemegang jawatan majlis tertinggi parti itu telah tamat apabila mereka membuat keputusan berkenaan. Awang Azman berkata, motif di sebalik arahan ROS itu dipersoalkan kerana ia berlaku setelah UMNO mengumumkan keputusannya untuk menarik diri daripada menyokong PN. Bersama kita patuhi SOP untuk memutuskan rantaian COVID-19.